Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu.
Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Cikgu Nuraini. Oh, tahu dah kau lagi berkali ya? Saya mengajar bahasa Melayu. Oh, tahu dah kau KBI bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih. Allah, astagfirullah. Batuh kau aku. Pehe aku. Oh, pehe. Aku nak buat kerja. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belakang. Bye. Assalamualaikum. Salam. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih
Kopi, teko, pato. Korenya kok. Teh lah kok. Apa he? Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Salam. Saya Cikgu Nuraini. Ya, Cikgu. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cikgu. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Faham. Bye. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih, tekuk, patuh. Peher belakang. Bye. Assalamualaikum. Saya ibu kepada anak murid Cikgu Nuraini. Ha, nak besar. Kalulah cikgu lepih tekuk anak saya. Saya lepih balik pinggir cikgu. Assalamualaikum. Saya ibu kepada anak murid cikgu Nuraini. Ha, nak besar. Kalulah cikgu lepih tekuk.
Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Cikgu Nuraini. Oh. Saya mengajar bahasa Melayu. Okey. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya, saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Waalaikumsalam. Ada ke apa tu? Oh, esok cuti. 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 Kata cuti. Wey, cuti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Cikgu Nuraini. Ha? Saya mengajar bahasa Melayu. Oh, ya ke? Tak buat kerja saya kepik. Aduh, takut cikgu. Dalamnya. Bye. Bye. Assalamualaikum. Saya Cikgu Nuraini. Saya mengajar bahasa Melayu. Tak buat kerja saya kepih tekuk patuh. Pehe belaka. Bye. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Selamat pagi. Good morning. Harapan cikgu semua hari ini sihat-sihat dan ceria-ceria selalu. Hari ini merupakan hari persekolahan kita untuk sesi dari Natal.